Menteri Besar Johor, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, hari ini mempenguruskan mesyuarat Kerajaan Negeri yang pertama bersama 9 barisan Exco yang dilantik. Khalid dalam temu ramahnya bersama wartawan berkata, mesyuarat berkenaan turut akan membincangkan berkenaan pembangunan dan kebajikan masyarakat di Johor. Mengulas pelantikan Exco yang ke-10, beliau berkata nama berkenaan akan dipersembahkan kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bagi mendapat perkenan. Sebelum mesyuarat Exco di peringkat negeri, memang diadakan majlis untuk menghadap dan memaklumkan perkara-perkara yang nak dibincangkan. Dan mungkin pada kesempatan itu, Yang Mulia Sultan boleh memberi apa-apa pandangan ataupun panduan daripada tuanku sendiri, dan mungkin ada perkara-perkara lain yang nak dijadikan sebagai pesanan untuk dibawa dalam mesyuarat kerajaan. Jadi ini memang merupakan satu kebiasaan yang diamalkan dalam sistem raja berperlembagaan demokrasi berparlimen.